kami di MCMC sentiasa peka dan cakna dan terus komited untuk mempertingkatkan usaha menangani masalah capaian internet yang dihadapi oleh penduduk di seluruh negara dan kami khususnya di negeri Terengganu. Pasukan kami di pejabat negeri sentiasa turun padang bagi meninjau situasi sebenar di mana-mana lokasi aduan yang diterima. Selain itu, kami juga menjalankan kerja-kerja audit kualiti liputan di lapangan seperti di perumahan-perumahan PPR, di pusat-pusat pemberian vaksinasi, projek-projek baharu, projek naik taraf, jalur lebar tetap, jalur lebar mudah alih, terutamanya di bawah inisiatif jendela dan lain-lain. Audit kualiti liputan ini dijalankan untuk memeriksa kualiti liputan dan tahap sebenar user experience kepada capaian internet di satu-satu kawasan. Selain itu, di negeri Terengganu, kami juga mempunyai 3 stesen sistem kawalan dan pemantauan spektrum nasional, iaitu NASMOK, di daerah Kuala Terengganu, di daerah Besut dan di daerah Dungun. Sistem NASMOK ini digunakan untuk melaksanakan pemantauan frekuensi dan mengesan penggunaan saluran frekuensi secara haram yang mana boleh menjejaskan kualiti liputan rangkaian.